Nombor 231. An Abi Qatadah Al Haris bin Rib'i. Abi Qatadah, nama dia Al Haris bin Rib'i radhiyallahu anhu. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inni la aqumu ila as-salah wa uridu an utawwila fiha fa asma'u buka' as-sabi fa atajawwaza fi salati karahiyata an ashqa ala ummihi, rawahu al-Bukhari. Maksud dia daripada Abu Qatadah, namanya Al-Haris ibn Rib'i radhiyallahu anhu, dia berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, aku pernah ingin memanjangkan solat. Mana Nabi keluar daripada rumah dia tadi, aku nak panjang sikit solat malam ni. Tiba-tiba aku mendengar tangisan bayi. Dia dengar bunyi belakang, ada bayi duduk menangis. Kuah, kuah. Maka aku pun memendekkan solatku kerana bimbang akan menyusahkan ibunya, rawahu al-Bukhari. Tanda pelajar sini. Hadis ini sangat penting. Pelajaran yang pertama, bahawa muslimat, wanita di zaman Nabi pergi masjid. Dan mereka bawa anak-anak. Jadi Nabi tak larang, Nabi kata tak bagi awal. Esok yang bawa anak kecil jangan main masjid. Tapi anak-anak itu perlu dikawal. Jangan lepas dia lompat. Kalau dia tak dengar kata juga, kita kurung. Yalah kat rumah nak macam mana? Sehingga dia matang. Dia boleh berfikir bahawa perbuatan itu salah. Ini kadang-kadang bimbang juga kita. Semua kita ni ada anak belakang. Kadang-kadang kita bawa anak, janji siap molek dah. Dengar kata, pergi masjid, solat. Sampai di masjid, jumpa kawan. Dia lompat juga atas kepala orang. Jadi kalau budak tak dengar kata, simtok di rumah, biar tidak mengganggu solat orang lain. Ini kadang-kadang pelik anak sendiri tengok. Budak-budak ni tak pergi masjid, tapi bila nak solat, Abi bawa anak pergi masjid. Lepas tu lepas anak duduk main belakang. Kita kena ada tanggungjawab. Maka dalam hadis ini, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mura'ah perasaan ibu kanak-kanak, maka Nabi kita ringkaskan solat dia. Dia tak panjangkan. Jadi kita kata kena mura'ah, mengambil kira sebagaimana sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi kita mengambil kira ibu anak menangis, Nabi kata aku tahu perasaan mak dia. Kita juga orang zawil hajah perlu kepada masa, kita kena ambil kira belakang. Allahu akbar. Inilah yang dikatakan rahmat sama-sama kita, ruhama ubainahum. Rahmat sama-sama kita, tengok keadaan dan realiti. Mudah-mudahan kita semua diberi taufik dan hidayah oleh Allah Azza wa Jalla.